8 itu bukan satu benda yang mudah nak buat ya. Dengan keadaan kita sekarang yang kita ni jenis orang kata apa, kita ni timun kan. Semua arahan datang daripada atas. Sekarang kita sampai tak larat pun. Padahal kena ingat satu perkara ni, satu perkara kita kena ingat. Ini yang Prof Hisab beritahu saya lah, dia bisik kat saya sebelum dipencin hari tu. Zul, remember this. Every time dia kata, when you come to work, ni Prof Hisab bisik kat saya waktu dia nak pencin hari tu. Remember this Zul, dia kata. You tak buat research, you tak buat benda lain dekat universiti, you tak, you turun daripada jawatan, you tolak jawatan, dia kata, you tak boleh dibuang kerja. Tetapi dia kata, you tak conduct your class, you boleh dibuang kerja. Itu adalah Prof Hisab beritahu saya. So dia kata, keep that in mind. So maksudnya bila you tak ada kelas tu, sebenarnya 10 kali you boleh dibuang kerja. Tapi you tak buat research tahun tu, tak ada, it's okay. Cuma you hilang lah, tak ada peluang nak pangkat itu je dia kata. Tapi lantikan you adalah you bermasyarah, mengajar. Hasil pelajar itu apa? Bukannya hasil research, hasil research itu adalah untuk you naik pangkat. Tapi hasil you adalah pelajar sebenarnya. Yang utama, dia dah jadi minority. Tetapi dia cakap dekat akhirat, dekat kubur. Ini Prof Hisabnya ya. Dekat kubur dia ditanya bukan pangkat you, budak yang you keluarkan ni. Itu terbalik. So kalau kita fikir dunia dan akhirat, di dunia kita akan lebih pada research, R&D. Kita dapat balik pangkat. Besarlah. Itu orang. Tapi di akhirat dia tak tanya you punya profesi, dia tanya student you nanti keluar jadi apa. Hasilnya. Jadi budak yang baik, pahalalah dapat. Jadi budak yang tak baik, dosalah yang you dapat. Itu Prof Hisab cakap. Next. Sebab tu dia kata, sampai peringkat NC pun sebenarnya you masih kena ada kelas 20%. 20% walaupun you dah pegang jawatan, 20% ada tetap mengajar. So kalau kita tengok inisiatif dia nombor 9 dalam kita punya blueprint pendidikan 2021-2025. Siapa yang masih ingat ujian nombor 9, education blueprint of PTG as an integral part component in higher ed, with 70% from the total courses will be implemented blended learning by 2025. Jadi JPT dah target 70% daripada UTEP punya kursus sepatutnya sudah blended, fully blended, yang boleh mencapai between 30% up to 79%, which is 80%. Itu sebenarnya arah. So kalau kita tengok ini fasa dia, so kita tengok kat mana fasa kita sebenarnya. Sebenarnya fasa 1 2019, 30% courses with blended learning status. Ini yang kita pakai tiap tahun ni, iaitu dengan 5% online assessment. Ada buat tak yang ni? Kita buat tak yang 5% ni? Dalam kita buat assessment, kita buat online. Quiz, midterm, assignment, ada sampai 5% tak? Capai tak? Ini pada 2015 ni. Dulu ada. Ni zaman kita pakai Clara Line ni, Encik Suhaizan. Clara Line ni, bukannya pakai muda, bukan tak? Clara Line, arwah bu ni. Arwah bu siap present benda ni dekat Senat ni. Dia bergaduh dekat Senat nak buat online ni. Saya ingat lagi arwah bu Zul kata saya ni, saya ulang. Nah, fasa 2 ada 2016 hingga hari ini, tahun ini 50% courses in lecture dan 10% online assessment. Buat tak kita? Dah capai tak? Tahun ni 10% online assessment. Dan kemudian fasa 3 ini adalah fasa advance. Inilah yang kita akan capai. Status 70% kuasa dalam ini dengan 15% online assessment. So kita kira lah assessment kita daripada daripada formative assessment kita tadi tu, summative assessment kita tadi, boleh tak 15% tu online assessment? Contoh seperti midterm, quiz, ya? Assignment, lab test itu boleh tak kita conduct secara online? Rather than kita masuk, you know, masuk kelas. Now, remember this. Okay, saya baru je dapat, siapa yang pergi hari tu PTG Dr. Zahida, UTM. UTM sekarang ni, dia sudah diluluskan oleh MQA. Mereka buat ODL. Online Delivery Learning. Iaitu di mana pelajar tak perlu hadir dari UTM 100%. Tetapi mereka mendapat degree daripada UTM. Yuran murah tak? Yurannya lebih murah daripada datang. Memang bikin sama juga macam sama juga macam Mandarin. Mandarin kita paling murah. Sebab tu budak ambil Mandarin tu sebab dibayar murah yurannya. Iaitu untuk masuk exam RM40, courses cuma sebab dia by credit RM20 satu jam kredit. So, Mandarin 2 jam kredit untuk ambil exam RM40, untuk ambil courses cuma belah-belah ringgit. Yeah.
Macam UMP terbalik, UMP mahal. Sebab tu student dia tak ramai. Sebab tu tahun ni, tahun lepas student kita ambil Mandarin 500 orang. Tahun ni 435 orang. Ha, kan? Sebab dia ambil CTM. So kita tengok status yang tu lah. Nah, kemudian the benefit lah, kita fikir benefit kita lah. Saya bila buat sesuatu benda ni, saya selalu fikirkan benefit saya. Kan? Kenapa? Sebab saya tahu kerjanya susah, benefitnya. Yang pertama dia kata, more flexible learning environment can be created to the student. Student kita ni sebenarnya, yang berbahagia, doktor, tuan-tuan semua, mereka ni banyak lebih pandai daripada kita. Smartphone dia ni adalah dunia mereka. Dunia mereka. Kita jangan tarik sih. Sebab tu saya dekat sekolah, saya selalu cakap cikgu, saya dipanggil dari cikgu sekolah aku pasal payung rumput. Saya berjumpa dengan PIBG dia, iaitu lecturer engineering kita sendiri. Saya masuk tu, saya kena attack dengan lecturer engineering tu kerana pada waktu saya memperkenalkan sekolah sepatutnya dalam satu minggu dibenarkan satu kelas tu student buka handphone, smartphone belajar. So bila saya terang-terangkan, barulah dia sedar bahawa pelajar kita ini sebenarnya jangan sekali-sekali kita anggap anak kita tadi bila dia buka phone dia hanya main saja. Mereka belajar. Cuma kita sebagai parent kena tahulah apa yang dia belajar itu saja. Ada kaedah. Think about what you can do in 24 hours. Allah tak bagi kita 25 jam yang bagi doktor tuan-tuan. Bohong kalau Allah kata aku bagi kau 25 jam. Allah kata you, saya sehari I bagi you 24 jam saja. Tak lebih daripada itu. Allah tak ciptakan satu hari 25 jam. So when you think of 24 hours dalam dunia zaman sekarang, there's so many things that we need to achieve dalam hidup kita. We also have to be fair to ourselves. Takkanlah saya nak ganggu you hari Sabtu Ahad. Adalah menjadi satu perkara yang tak elok sebagai seorang ketua ni, satu hak pun masih ganggu anak-anak buah dia suruh buat itu, buat ni. Saya tak. Saya satu hak, saya shut down. Saya tak akan hantar mesej ke muka peserta-peserta PSTP saya. Not even a single thing saya suruh buat. Kalau saya kata ketah kerja tak siap, mandi, come back. That's how I work. Saya tak biasakan orang bekerja 25 jam sehari, 7 hari seminggu. 2 days, Saturday, Sunday is your own time. Your family need you. Your kids need you. You bekerja 5 hari cukup. Di Netherlands, kerja sekarang 4 hari seminggu saja. Doktor, produktif juga negaranya. GDP-nya tinggi juga. Adakah mereka malas bekerja 4 hari seminggu? Tidak. But they work smart. So, bila kita dah ada tunai hari itu, siapa pergi satu UTEM, tujuan nombor 5, to be a smart faculty, saya cakap, smart faculty ni saya kata bukannya equipmentnya smart, semua smart. No. The first thing yang smart lah, the people inside there must be smart. They have to work smart. They have to think smart. Barulah equipment ni will work smart for you. Otherwise, jadi gajah putih duduk lah. Sebab orangnya tak smart. Betul? You never think smart. Macam mana nak buat? Tak jadi. Belilah equipment canggih macam mana sekalipun. If people don't think smart, everything will not going to become smart. Sebab ini semua ciptaan manusia yang bagi doktor, tuan-tuan, puan-puan. You yang cipta ni semua. Kau Allah. Turun komputer. Allah tak cipta komputer. Allah ciptakan akal kita untuk you cipta barang ni untuk you gunakan. Itu work smart. Ha? So that's it. Work smart, think smart and act smart. Maka 24 jam yang Allah bagi itu tadi cukup untuk kita beramal ibadah, untuk masa dengan anak-anak, masa untuk anak-anak didik kita iaitu pelajar kita, dan cukup untuk administrative job kita. Kalau dekat UK ni, dulu saya dekat Australia pun saya pernah pergi mesyuarat. So ada seorang budak ni, sebab kita ada mesyuarat dalam PG kan, kalau kita postgraduate kan kadang kita ada mesyuarat datang kan, so supervisor kita ada mesyuarat. So ada seorang student ni daripada UK tak datang. So jadi budak Jepun ni kata, oh, dia kata dia tak datang meeting every time. He's lazy. You know what my supervisor said? Don't say people lazy sebab dia tak datang mesyuarat. He's smart. Kenapa? Sebab dia kata sebab meeting tu. Because dia masuk meeting ni tak ada kerja. Tak ada apa pun, dia duduk je melangut. So my as well, dia keluar dan dia buat kerja lain. That's why he's smart. So kita kadang fikir macam tu. So what is PTS formula? Sebenarnya, ni 1732 yang kita pakai ni layak digunakan sebagai PTS. Yang kita nak cita-cita satu information, satu learning resources, satu learning activity, dua assessment ini layak kita panggil sebagai PTS, iaitu pembelajaran teradun sokongan sahaja.
layak, iaitu satu information ni teaching plan. Dah dapat dah, dah you tak upload teaching plan, let me upload teaching plan, dapat satu point. Learning resources, naikkan apa? PowerPoint slide. 7 PowerPoint slide, naiklah sekali. Dapatlah 7, dapat. Learning activity, naikkan satu apa? Forum. Kan? Forum, survey. Cukup. Apa lagi chat? Weh, cukup. Assessment, buatlah kurang-kurang satu assignment, satu quiz, naik. Cukup. Dapatlah blended status 30% tadi dekat you learn. Tuan-tuan dan puan-puan, bermula bulan 9 ni, kita ubah kiraan tu nanti. Ya. Baru dah cantik. Jadi, bulan 9 itu nanti, kiraannya akan berubah dan dia lagi susah nak capai. Nah, kerana PTG sudah tidak menggunakan kaedah itu, tetapi menggunakan kaedah formula 40-40-20. Bukannya 35-40-20. Dia tak guna 5, 3, 5, 40, 20. Dia dah sudah cantum 40, 40, 20. Kerana teaching plan bukannya resources. Kenapa nak dikira? Itu hanya upload saja. Teaching plan dijadikan resources. Tak bolehlah. Teaching plan kan tak ada apa, tak guna kan. Jadi kita cantumkan tinggal 40, 40, 20. Formula pada distribution 30-80% status of your blended dalam student SLT untuk 3 jam kredit. So learning resources adalah 40% daripada jumlah blended yang tuan-tuan dan puan-puan nak buatlah. Kalau 30% lah kita ambil minima, 40% berapa? 40%. Kalau dia adalah 40% daripada 30% blended, berapa learning activity kena letak? Ini paling mudah lah, saya tak nak go to detail sebab kali ni saya tak nak go detail dulu. Saya nak membudayakan dulu. Jangan kira dulu you, apa video mesti 2 minit berapa nilai dia SLT dia. Saya tak nak kira tu. Kalau saya kira tu nanti lagi pening kepala. Kita tak nak kira tu dulu. Dan kemudian assessment. Kenapa kita panggil assessment, kita tak panggil evaluation? Dalam ULEAN tu saya dah ubah. Saya tak panggil dia evaluation, saya panggil assessment. Dua benda perkara berbeza dalam pembelajaran apa flexible learning ni. Bila kita panggil evaluation, you are judging your student. Tetapi dalam assessment, kita improving the quality of dia punya belajar. Contohnya, dua beza ni macam ni. Bila kita bagi dia assignment, kalau dalam bentuk evaluation, you nak judge dia, you bagi benarkan dia sekali, dia submit, lepas tu you bagi markah lah. Tetapi bila assessment, dia submit, you nampak markah dia rendah, kata okey. You bagi komen, apa salah, you hantar balik, and you ask them to resubmit. Itu adalah continuous improvement kepada kualiti pelajar itu sendiri. That's why kita panggil dia sebagai assessment. We are not judging the student, but we are improving dia punya pembelajaran dia tadi, ilmu dia. So, itu kita panggil dia assessment. Saya sekarang jarang menggunakan perkataan evaluation. We should not, dalam dunia sekarang ni, pembelajar sekarang, kita tak judge the student. We are improving dia punya ilmu yang dia belajar. Maka kita, sebab tu kata tadi, flexible learning tadi memberi peluang kepada mereka untuk mereka improve setiap satu. Sebab tu saya sekarang assignment sampai towards minggu ke study week itulah dia nak hantar lah. Saya benarkan dia kerana saya nak tengok improvement dia. Saya nak assess improvement dia belajar. Yalah contohnya lah kita buat assignment minggu kedua suruh dia submit. Macam mana you nak tiba-tiba you nak judge dia pada minggu kedua sedangkan dia belajar 14 minggu. Kan betul tak? So kita bagi dia peluang lah untuk dia improve lah apa yang dia tak betul lah. Right. So what is 40-40-20? Hari detail dia on the learning resources dia tadi yang kita kena upload. Sama ada video, ada audio and screen recording ke. Doktor-doktor tahu tak macam mana nak buat slide tu, PowerPoint slide tu tapi ada bunyi audio kita. Kan? Itu pun boleh. Boleh slide tu dia akan jalan kan dengan audio kita. Masukkan kat dia boleh buat kan. Storytelling presentation. Kita record kita punya muka kita gunakan apa contohnya? Explain everything, interactive whiteboard, Microsoft interactive whiteboard ke whatever tu, kita boleh gunakan dan kita animation and web 2.0 content lah, game ke, game based learning ke, whatever it is, nak masuk boleh, sekarang ni dah macam-macam kan. Ini pun satulah perkataan, game based learning dan gamification pun orang kadang ada confuse. So, kita masukkan
Simulation, VR, AR, mixed reality boleh dipakai. Lectures in and outside of the class, sama ada secara parallel ataupun tidak. Kalau yang bagi doktor tuan-puan nak pakai lectures in parallel, big blue button. Kita duduk, pukul 9, kita beritahu student hari ini kita ada big blue button. You buka saja big blue button tu, semua budak akan buka big blue button daripada komputer dia dan you dah nampak dia seorang-seorang. Kat mana dia berada tapi you conduct the class. Itu parallel session. Kalau tidak, you gunakan sajalah video daripada YouTube ke. Kalau you jumpa dia sesuai, ambil lah. Kalau nak record sendiri duduk kat dapur ke, buatlah sendiri, no problem. Right? Interactive content. Practical alert videos pun boleh dibuat sebenarnya. Lepas tu, orang tanya saya, boleh ke makmal ni? Makmal ni kita nak ganti, you know? Budak nak belajar tools ni. Yang berbahagia doktor dan orang sekarang, budak tak tengok you cakap. Dia buka YouTube lagi, dia belajar lagi, lagi faham daripada you ajar lah. Betul tak? Tapi apa yang kita nak? Ini yang saya nak beritahu. Kita tak mengajar student tools sekarang ni. Now, remember this. Saya patah balik kepada IR 4.0. Apa salah satu daripada elemen IR 4.0? Disruptive technology. Apa yang dipanggil sebagai disruptive technology itu? Apabila proses itu berlaku, apa dipanggil? Tak tahu apa itu disruptive technology. Contohnya lah. Disruptive technology ini adalah satu teknologi yang sebenarnya kita cipta. Contohnya lah, you can become a good designer without becoming a designer. Ni yang PowerPoint slide saya pakai ni, Canva.com ni, yang saya pakai ni, yang berbahagia doktor ni, saya tunjuk ni, Canva.com ni. Ini adalah disruptive technology. Yang berbahagia doktor, saya tak gunakan Illustrator, Photoshop dah buat design-design. Saya gunakan Canva.com nak buat ni, nak buat slide, nak buat apa poster, nak buat video, nak buat social media. Ni apa, Irfan tahu lah pakai. Home, template. Ini dipanggil disruptive technology. Kenapa saya nak gunakan Illustrator duduk melangur, nak fikir idea? Orang dah bagi saya idea, nak create buku, nak create blog, nak create presentation, nak create certificate, book cover, nak buat buku, nak buat logo, nak buat flyer, semua dah. Inilah dipanggil disruptive technology. Free ke bayar? Free. Free, cuma. Nanti kita tengok lah. Okay. So kita tak nak pergi lama-lama sebab saya kita nak tunjukkan dia punya actual essence dia. Okay. So ini adalah learning activity. Boleh tengok dua lah pada dua kategori lah ya. Kita bercerita. Nah, ini adalah example berbandingkan kepada 30% ya, blended ya, minimal ya. Tapi yang ni saya tak nak cerita lebih. Kenapa saya tak nak yang berbagi doktor semua pening kepala cerita isu-isu tu. Kalau video tu berapa minit jadi berapa content hours ni saya tak nak cerita dulu. Nanti pening kepala itu kiraan tu biarlah nanti, you know, tahun depan saya kecil. I want to go to very slow. Tapi saya nak semua orang faham, masukkan aja apa yang ada. Jangan dikira jumlah video tu berapa lama, berapa minit tu jangan fikir. Kita tak nak fikir. Video tu sebenarnya oh, video lah. Video can be video. Can be any video. Can be any video. No problem. So what is our objective for today? Let we go serious. Kita akan. Nah, yang pertama, template tahun ini saya dah ubah sedikit kan? You learn. Jangan diubah ya template tu. Kalau boleh template tu jangan diubah. Kerana kenapa? Kalau tuan-tuan dan doktor tu ubah template you learn, maka you punya blended plus 9 tak akan tercapai. Blended plus 9 nanti kalau saya dah gunakan PTG. Ini tahun ni saya masih gunakan kiraan yang lama untuk status blended 30%, tapi bulan 9 nanti bila sistem tu saya up, kalau yang berbagai semua ubah template ULAN yang saya dah buat tu, maka tak akan banyak benda tak akan dikira. Kenapa? Perasan tak kita punya ULAN tak boleh capture video yang you letak sebagai resources. Sebab tu saya ciptakan satu template ni jangan diubah, follow aja. Follow sahaja. Jangan diubah, jangan diapa, biarkan macam tu dan follow sahaja. Ha, ini yang saya nak akan buat. Curating and creating content. Ini yang saya nak ajar bagaimana blended itu tadi boleh dilaksanakan bukan dalam bentuk status tapi dalam bentuk pelaksanaan dia. Contohnya hari ini Puan Ali kata aku nak blended, aku tak ada mood nak masuk kelas. Wahai student, blended today. You tak payah takut tentang KJ you datang, sorok-sorok tengok you buat kelas ke tak. No, you don't worry about it. Tapi dalam cerita kita ada lah kan? Kalau tak ada macam mana? Oh, dalam teaching plan itu kita boleh letak je lah. Status tu letak je lah. No problem kat teaching plan kita. Oh, sama lah. Cuma letak status dia kat tepi tu, letak je status tu. Cuma accept, no.
SLT jangan PK dulu. Sebab SLT sekarang PPA masih lagi berurusan dengan apa pusat komputer untuk diubah dia punya tu. Tapi yang itu itu jangan dikira dulu. Okay, kira dulu. So kira saja SLT tu macam biasa. Okay. Dan minimum half semester content done lah. Kita cuba hari ni boleh buat tak? 6 minggu done. Okey, orang tanya saya nak buat tak? Minggu keberapa? Saya punya style, saya tak ikut minggu. Lengkapkanlah 14 minggu semua. Penuh. Sebab saya tak nak fikir minggu keberapa blender. Jadi saya setkan 14 minggu, 14 minggu. Eh? Alright, okey. Now, let me show you. Saya punya sistem multimedia, ini adalah subjek saya hari ini, semester ini. Di IPM 3143. Okey. Cuba tengok bezanya. Okey, saya kena ambil example, tapi ada example ni mungkin saya kena very frank ya. Saya tak nak menipu. Ya, saya nak kena cerita lain. Pelajar PSM saya, PSM 1 semester ni datang jumpa saya. Saya ada audio recording. Dia tak boleh buat apa-apa pun ni. Tajuk pertama, proposal pertama dia tak boleh buat. Bila dia datang jumpa saya, dia kata dia tak boleh buat. Saya jadi very curious sebab skill dia tak ada, semua tak boleh. Buat design tak boleh, buat AR tak boleh, buat VR tak boleh, buat material tak boleh. So saya tanya dia, so apa yang you belajar last year? So dia masuk kelas, this one particular lecturer. Lecturer ni bila masuk, lecturer ni jarang masuk kelas. Dan kelas tak diganti. Dan minggu yang terakhir, iaitu minggu ke-6 sampai lah minggu ke-14, lecturer tu combine-kan jadi 2 jam.